pada minggu ini kami tidak memancing, tapi kami cuba meneroka berjalan-jalan bersia-sia ke kedai-kedai mancing di kawasan di area Melaka. Kedai-kedai macam seperti Meefah, TLC, TCE. Di pagi ini kami hanya berlima. Saya, Budi, Abang Ali dan driver Abang Jain dan Remy. Okay, teman-teman, kami telah sampai di Melaka. Destinasi kami yang pertama adalah Taman Lebah Bee Garden, Taman Mewangi. Sebelum pergi kedai pancing, kita sebat dulu madu-madu yang ada di sini, beli untuk kesihatan. Burung, madu-madu kat sini. Ini antara madu-madu. Madu pun ada kat sini. Kalau tinggal Melaka ni, jangan lupa ke sini. Test lagi. Kau beli gini, nampak. Dia borong habis. Habis je borong. Bagus. Memang bagus tak? Cucu ni semua dah try lah. Cucu tak ada. Tak batur. Berapa botol ni Abang Ali? Semua 9 botol. Wah, 9 botol dengan harga 353 je. Inilah model Shimano. Shimano. Kita tengok di dalam ada apa. Pilih. Ini antara
Pas. Harga 100 Ni nak pergi pantai Muslim depan pantai